Tak. Ni kawan awak ke? Eh. Oh. Okey, sekarang kita nak pergi mana? Eh, dekat sini awak main apa? Kat Toppen? Apa ada? Taman ada ke? Ada. Ada taman, ada bola tinggi, ada swing, bola tinggi. Aniq, ada bangga wayang tak? Ada. Ada? Aniq pernah tengok wayang tak kat sini? Pernah. Best? Best. Lagi ada apa? Lampu-lampu? Ha. Banyak tak? Sikit. Lagi ada jual apa kat sini? Ada zoo ke? Kat sini, kat sini ada zoo? Tak ada. Oh, tak ada. Okay. Okay. Lagi satu nak tanya. Makan apa hari ni? Hari ni makan kodok. Boboi makan apa? Ah. Tu bunyi apa tu? Bunyi apa tadi tu? Bunyi tadi tu sebenarnya ada kemasan. Oh, nak kemasan. Ha. Okey, jom. Okey, jom kita pergi sana. Okey, jom. Ya, je tempat budak-budak. Boy. Cepat. Cepat. Datanglah ke Toppen. Cakaplah cepat. Datanglah ke Toppen. Datang ke Toppen. Ha. Oh, lagi? Kat situ. Ya, betul. Kat sini banyak apa? Kencing. Ha? Tak ada kencing? Tak tahan. Tak tahan? Alamak. Okey, jom. Eh, toilet kat sana lah. Aniq, toilet kat sana. Toilet kat sana lah. Okey, tunjuk saya toilet kat mana. Awak tunjuk toilet kat mana. Eh, jatuh. Alamak, power awak. Oh, toilet kat sana lah. Saya dah jumpa. Jom. Eh. Alright, lelaki perempuan. Aria, awak lelaki ke perempuan? Saya lelaki. Awak lelaki? Ya, je lelaki. Tengok apa buat? Eh, tak boleh lah tengok. Angin malu lah, asyik dia cuk. Ni perempuan. Lelaki kat mana? Oh, kat sana. Okey, kita pergi atas. Okey. Ini kita akan berehat. Okey, kita akan berehat dulu. Okey. Okey, jom jalan lagi. Ha? Apa dia? Macam nak tutup. Ha. Awak parking kereta kat mana ingat tak? Macam lupa sikit lah. Macam lupa sikit. Habis kalau lupa macam mana kita balik naik apa ni? Naik kereta lah. Naik kereta. Alright. Okay. Jom kita pergi tempat kereta. Lupa dengan like. Eh, jangan lupa like. Belum lagi lah. Nak tanya. Kami akan banyak kalau masa dalam TV. Dalam YouTube macam kat mana ni? Kita kaya. Okey, jom. Subscribe, jangan subscribe. Subscribe. Okey. Toppen lah. Toppen. Okey, jom. Okey, jom. Oh, bunyi dah bunyi alam. Dia suruh kita balik. Dia suruh kita balik. Dia suruh kita balik. Cepat. Cepat. Okey, bye-bye. Bye.
Like. Okay. Okay. Bye. Bye. Balik sana lah. Awak nak kena tinggal ke? Dear shoppers, Toppen Shopping Center is now closed. Apa dia cakap tu? Thank you for shopping with us. Dia cakap apa? Terbanyak ke situ. Oh. Okay, bye-bye. Bye. Pergi Toppen. Sekarang makan apa? Ayam. Aniq buat apa? Minum air. Tertidur? Jangan habiskan. Jangan habiskan. Bapa nak minum juga. Nak ayam lagi, Aniq? Tak nak? Nak? Dah ngantuk, dah penat. Aniq, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bye. Jangan lupa like, subscribe. Ingat lagi. Okay, bye. Dulu dah ngantuk dah.